Okey, bulan Muharram ni kelebihan yang pertama ia adalah salah satu daripada bulan Haram. Bulan Haram ni ada empat. Boleh rujuk surah yang ke-9 ayat 36 muka surat 192 di dalam Quran surah At-Taubah. Allah kata wa minha arba'atun hurum. Ada empat bulan haram yang Allah muliakan. Okay, empat bulan itu ditafsirkan melalui hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Nabi menyebutkan empat bulan haram tu tiga bulan dia datang berturut-turut, yaitu Zul zulhijjah, Hijjah bulan lepas dan bulan Muharram. Pagi ini kita dah masuk pertama bulan Muharram. Dan ada satu bulan lagi Ia berada di antara bulan Juma dan akhir Dan bulan Syaban Iaitu bulan Rajab Itulah empat bulan yang Allah muliakan Zaman dulu Kalau masuk empat bulan ni Tak ada peperangan Tak ada Empat bulan ni sangat dimuliakan akih okay, antara sebab Muharram dimuliakan kerana mereka baru balik daripada menunaikan haji. Okey, itu kelebihan pertama. Kelebihan yang kedua bulan Muharram merupakan pembuka bagi tahun yang baru. Buka tahun baru ni istimewa sebenarnya. Seperti mana kata Al Hasan Al Basri. Hasan Al Basri mengatakan rahimahullah mengatakan dia kata sesungguhnya Allah Ta'ala membuka awal tahun dengan bulan haram. Dan Allah tutup akhir tahun dengan bulan haram. Masuk faham tak maksudnya? Bulan pertama bagi tahun itu bulan muharram. Iaitu salah satu bulan haram. Dan nanti bulan 12 bagi bulan hijrah ditutup dengan bulan apa? Zul Hijjah. Pun bulan salah satu bulan haram. Itu istimewanya perjalanan bulan tu. Lepas tu kata Rasul Basri lagi tidak ada bulan yang lebih agung di sisi Allah selepas bulan Ramadan melainkan bulan Muharram dan bulan ini istimewa Allah panggil bulan ini adalah syahrullah bulan Allah Ha, bulan ni adalah bulan ni dinamakan bulan Allah jadi kita tengok kelebihan ketiga kelebihan ketiga bulan Muharram bulan yang disandarkan ia kepada nama Allah iaitu bulan Allah Siapa yang sebut maklumat ini Ini berdasarkan hadis Riwayat An-Nasai dalam Sunan Al-Kubra Yang mana Abu Dhan Al-Ghifari Pernah bertanya kepada Nabi SAW Dia tanya kepada Nabi Ayyul Ashuburil Afdal Apakah bulan yang paling utama Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul ashhuri syahrullahi allazi tad'unahu al-muharram." Jawab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sebaik-baik bulan." Nabi sebut bulan Allah yang kalian sebut bulan itu dengan nama Al-Muharram. Nah, istimewa bulan ini bulan Allah Nabi kata bulan tu kau orang panggil dia muharram. Okay. Kelebihan yang keempat bulan muharram yang merupakan bulan Allah ni ada satu puasa yang paling utama selepas berpuasa di bulan Ramadan seperti mana hadis riwayat Muslim of Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu siyami ba'da ramadan syahrul muharram puasa yang paling utama selepas bulan ramadan adalah puasa pada bulan Allah iaitu bulan muharram eh jadi bulan ni kena puasa banyak ni eh? okey eh, sebab dia terbaik selepas bulan ramadan Kelebihan yang ke, kelebihan yang kelima bulan Allah bulan Muharram ni Allah menjanjikan Allah nak hapuskan satu tahun dosa. Ini berdasarkan hadis riwayat Ibn Hibban sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari yang ke-10 Muharram. Ke-10 tu Arabnya adalah Ashura ha, Bahasa Arabnya Ashura Kesepuluh Nabi sebutkan Semoga ia dapat menghapuskan dosa Dosa setahun sebelumnya Okey Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dia kata dalam banyak-banyak hari aku tengok Nabi ni Nabi SAW sangat menjaga hari ke-10 bulan Muharram maknanya Nabi memberikan tumpuan 10 Muharram ini untuk Nabi berpuasa dan tuan-tuan nak tahu hari ke-10 tu juga dipanggil hari apa? Dalam riwayat Bukhari Muslim Nabi mengatakan Inna Ashura yaumun min ayyamillah Hari ke-10 Muharram itu adalah hari di antara hari-hari Allah Kalau tanya hari ini awak puasa, puasa kenapa? Ini di antara hari-hari Allah Cik cerita sikit hari-hari Allah tu apa? Ada masa lagi ke ni? Dah 12 minit ni ni. Boleh membuat puan? Okey. Hari-hari Allah ni maksudnya macam ni. Saya pendekkan. Suatu ketika Nabi SAW sampai kat Madinah. Masa tu orang Yahudi, dia berpuasa pada hari ke-10 Muharram. Lalu Nabi tanya. Dia orang kata, hari ni, hari ke-10 ni, hari yang mulia. Hari ke-10 ini, hari Allah selamatkan Nabi Musa dan Bani Israel dan hari ke-10 ni hari Allah menenggelamkan Firaun dengan tentera dia sebab itu Nabi Musa puasa pada hari ke-10 ini tanda Nabi Musa bersyukur kepada Allah maka orang Yahudi sampai zaman Nabi duduk kat Madinah hari ke-10 je berharap mereka puasa sebab mereka mengenangkan uh, kisah Nabi Musa diselamatkan cucu nenek moyang mereka diselamatkan Bani Israel. Lepas tu mereka pun agungkan kalah. Nabi pun dengar Nabi Musa berpuasa. Dia pun cakap. Kalau macam tu aku lebih utamalah nak kena ikut Musa berbanding dengan mereka. Maka Nabi pun kata. Wahai para sahabat. Kita puasa pada hari yang ke-10. Jelas? Macam orang Yahudi tu berpuasa. Okey, kita tengok nanti apa jawapan lanjut dia. Okey, dalam hadis yang lain sabda Nabi kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Nabi sampai ke Madinah, Nabi tanya orang Yahudi pada hari ke-10 Muharram itu sebab mereka muliakan hari itu hari-hari Allah. Macam mana mungkin mereka buat uh, kempen ke promosi ke hari itu hari yang mulia? Lalu Nabi tanya, "Hari ini apa kamu buat ni?" Mereka jawab, "Ini adalah hari yang baik." Hari ini Allah menyelamatkan Bani Israel daripada musuh mereka. Nabi, berpuasa, Nabi Musa berpuasa pada hari ini. Sama juga lah. Nabi kata, kalau macam tu, aku ni Nabi. Nabi Musa tu pun Nabi. Aku Rasul, Nabi Musa Rasul. Maka aku lebih layak buat macam tu berbanding dengan kamu, wahai orang Yahudi. Kemudian tetap berpupa, rahimani wa kumullah Para sahabat ni rasa macam, ish, Nabi suruh kita puasa hari ke-10. Sama lah macam orang Yahudi. Tapi kita diajar jangan ikut orang Yahudi. Itu yang Nabi kata pada tahun depan. insya Allah pada hari ke-9. Kita puasa juga. Hari ke-9 dia panggil apa? Tak su kesembilan riwayat muslim okey dalam hadis ni nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata apa la in baqi la in baqitu istu ila qabilil asum an natasaj jika aku masih hidup pada tahun depan aku akan benar-benar berpuasa pada hari yang kesembilan bulan muharram cuma tuan-tuan dengarlah puasa tahun depan tuan faham tak ni sebab ikut hadis ni oh Tahun ni aku puasa ke-10 je Tahun depan 9 dan 10 ha, Itu zaman Nabi Jadi kita pun aplikasinya Ke-9 puasa 10 pun berpuasa Riwayat Muslim Dan ada satu hadis Nabi mengatakan Berselisihlah kamu Jangan sama dengan orang Yahudi Maka puasalah pada tanggal ke-9 Dan juga ke-10 Seperti mana kata Ibn Abah radhiyallahu anhumah